Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi pada hari ini kumpulan saya akan membentangkan uh, sila sejarah berterusan kami aa, subjek sejarah dengan kod khusus SJHK 3213 iaitu sejarah Islam sehingga zaman kerajaan Abbasiyah. Jadi untuk sejarah kami pada kali ini ialah Encik Hamidi bin Saleh. Untuk tajuk tugasan kami pada hari ini ialah Pemerintahan dan Sumbangan kerajaan Abbasiyah. Jadi sebelum kita pergi lebih lanjut, saya rasa elok ha, saya memperkenalkan ahli kumpulan kami. Jadi yang pertama terdiri daripada saya sendiri iaitu Ammar Mufri bin Zainuddin dan yang kedua Puan Muhammad Adha Hanis bin Muhammad Syam dan yang ketiga Muhammad Danial bin Marzuki. Jadi untuk pengenalan pada tajuk ini, kami ada satu objektif iaitu mengupas sejarah kegemilangan tokoh dan kejatuhan kerajaan Abbasiyah kami akan teruskan ke latar belakang kerajaan Abbasiyah. Jadi untuk permulaan, kerajaan Abbasiyah ini telah diasaskan pada tahun 750 Masihi selepas kerajaan Umayyah telah ditumbangkan. Aa, kerajaan Umayyah telah ditumbangkan atas pimpinan Abu Muslim al khurasani yang mendapat sokongan masyarakat Parsi serta keturunannya. Jadi aa, serta uh, keterangan itu merujuk kepada Abbas bin Abdul Muttalib iaitu bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk kerajaan Abbasiyah ni, khalifah pertama ataupun pengasas kerajaan Abbasiyah ini ialah Abu Al-Abbas As-Saffah yang merupakan pemerintahannya yang berpusat di Baghdad dan yang kemudiannya telah bertukar kepada pusat intelektual dan perdagangan dunia. untuk kerajaan Abbasiyah ni dia ada 37 orang khalifah yang memimpin pada ketika itu Jadi untuk kejelasan lebih lanjut Kita akan lihat pada peta kerajaan Abbasiyah Bagaimana yang para penonton boleh melihat Pada slide yang telah saya sediakan Kerajaan Abbasiyah ini iaitu Baghdad Yang berhampiran dengan Syria Serta Parsi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Jadi hari ini saya Muhammad Diyah akan bawa anda menyelami era kegemilangan dinasti Abasyah pada tahun 750 Masih hingga 1258 Masih Iaitu pada zaman Abasyah berada pada era keremasan yang menyaksikan perjuangan luar biasa dalam pelbagai bidang terutamanya dalam bidang politik, ekonomi dan sosial yang akan kita lihat atau saksikan sebentar-bentar Kerajaan al ini bukan sekadar sebuah empayar semata-mata tetapi sebuah empayar dunia yang mempunyai pusat ilmu, kekuatan, ekonomi. Jadi bagaimana mereka mencapai kegembangan ini? Mari kita berisi dengan lebih mendalam. Jadi kita masuk kepada poin yang pertama kita dua politik, keunggulan politik dan pentadbiran pada zaman al Jadi untuk mencapai kegembangan sesebuah kerajaan mestilah mempunyai pentadbiran yang kukuh. Jadi pada zaman Abbasiyah ini sistem pemerintahan mengalami perubahan yang besar yang menjadikan kerajaan lebih stabil dan teratur. Jadi salah satu langkah besar Abbasiyah bagi mencapai keunggulan dalam politik ialah ia yang pertama pemindahan ibu kota dari Damsyik ke Baghdad pada tahun 762 Masih. Jadi kenapa Baghdad dipilih dijadikan ibu kota? Kerana lokasi Baghdad ini yang strategik iaitu bandar ini terletak berhampiran berhampiran sungai Tigris dan Geopet yang menjadikannya pusat perdagangan utama yang menghubungkan perdagangan timur dan barat Selain itu juga, kerajaan Abansi Hormat perkenalkan sistem padatan pentadbiran yang lebih teratur itu mengambil inspirasi daripada sistem pentadbiran faksi Sebenarnya, Jawatan Wazir diperkenalkan sebagai penasihat utama Khalifah yang membolehkan pengurusan kerajaan menjadi lebih sistematik yang menariknya tidak seperti dinasti Umayyah yang lebih berpusatkan pada bangsa Arab Abbasiyah membuka ruang kepada pelbagai bangsa seperti Parsi, Turki dan Berber itu dari etnik Afrika untuk berkhidmat dalam pertahiran jadi pendekatan inklusif ini mengukurkan kestabilan kerajaan dan memperkayakan kebudayaan Islam seterusnya politik uh, pemerintahan Abbasan juga dia menggunakan kerajaan berasaskan meritokrasi di mana jawatan penting diberikan berdasarkan keterlihatan bukan keturunan jadi pegawai kerajaan, hakim dan komander terdor dipilih berdasarkan kebudayaan mereka tidak seperti dinasti Maya yang mengutamakan orang Arab jadi tokoh bukan Arab seperti Yahya Ibn Akhalid, Al-Barmati dan Al-Farabi diberi jawatan tinggi kerana kepekaran mereka juga bagi uh, memastikan pertahanan dan keteraan yang lebih berkesan Akhir sekali, diplomasi dan hubungan antarabangsa Abasyah itu yang menjalinkan hubungan diplomatik dengan kuasa besar seperti Empire Grantin dan Stitan di China dan Empire Frank di Eropah Khalifah Harun al-Rashid pernah menghadirkan uh, gajah putih kepada Raja cara lelaki dia sebagai tanda hubungan baik. Jadi strategi ini berjaya mengukuhkan pengaruh Abbasiyah serta menjamin kestabilan ekonomi dan politik di empayar mereka. Okay, kita masuk pada sudut ekonomi pula. Dari aspek ekonomi, kerajaan Abbasiyah ini mengalami perkembangan besar didorong oleh dasar-dasar progresif dan inovasi dalam pelbagai sektor. Jadi yang pertama, Uh, pada zaman Abbasiyah ni dia memajukan pertanian uh, dalam pertanian ni kerajaan membina dan melebatkan sistem perairan empangan serta ke tanah baru iaitu tanaman pertama seperti gandung, bali, kapas dan kumar di sekitar kota zaman pada kerajaan Abbasiyah secara meluas di wilayah seperti Kurasan dan Bukhara Selanjutnya, dari sebuah ekonomi juga, Baghdad sebagai pusat perdagangan, perdagangan dunia. Jadi SE Perdagangan bakat berkembang sebagai pusat ekonomi antarabangsa. Pedagang dari China, India, Afrika dan Eropah berdagang di sini membawa barang, -barang seperti sutera, rempah ratus, emas dan batu permata. Di siang tiga pula, dari ekonomi, kemajuan industri dan pembuatan. Industri juga berkembang besar termasuk pembuatan kaca, tembikar, tekstil dan pemerintah. Jadi bandar seperti Syur, Fatih Isfahan dan Tahirah menjadi pusat industri utama untuk menghasilkan produk berkualiti tinggi yang terkenal di seluruh dunia. Yang keempat adalah dari segi ekonomi, sistem kewangan dan perbankan. Selain itu, kerajaan Malaysia ini memperkenalkan juga sistem kewangan yang maju termasuklah penggunaan dinar emas dan dirham perak serta kaedah perbankan awal dan yang memudahkan transaksi ekonomi. Jadi dari segi sosial pula, salah satu pencapaian terbesar Abasyah adalah dalam bidang sosial ini ialah ilmu pengetahuan dan pendidikan. Yang pertama dalam bidang uh, ilmu pengetahuan ini, Raja ini menjadi pusat kelemahan dan sains. Jadi zaman Abasyah menyaksikan perkembangan pesat ilmu pengetahuan dengan perubahan pusat kelemahan seperti Baitul Hidmah di Baghdad. Institusi ini menjadi pusat penterjemahan dan penyelidikan mengumpulkan sadana dari berbagai latar belakang untuk mengkaji ilmu falsafah, perubatan astronomi dan matematik. Tokoh-tokoh hebat di Al-Khwarizmi mengenakan kursus Edwira, Al-Razi al dalam bidang perubatan dan Al-Farabi dalam falsafah. Seterusnya, sistem pendidikan dan madrasah. Badan al juga menitik pendidikan yang perubahan madrasah di pelbagai wilayah bagi menyediakan pendidikan agama dan negeri. Madrasah seperti Nizal Mengingah yang diasaskan oleh Nizam Al-Mu menjadi model sistem pendidikan Islam yang sistematik. Perkembangan berdasar pula menuduki fiqh, hadis, falsafah, perubatan dan sain membolehkan masyarakat mendapatkan pendidikan berkualiti secara betul. Set pula, pendidikan sastra dan budaya. Khusus sastraan dan budaya berkembang pesat dengan karya agung seperti Al Al-Alaila wa Alaila, Seribu mana yang mengandungi kisah-kisah rakyat dari pelbagai tamadun Menyai terkenal seperti Al-Mutanabdi yang menghasilkan puisi yang memanfaatkan keindahan bahasa Arab Seni ini juga dihasilkan pada kerajaan Abasyah yang berkembang dengan pembinaan masjid-masjid besar di Masjid Besar Sabarang yang menjadi lambang seni dinding Islam yang berharga Semuanya, isi yang terakhir dari aspek sosial itu, iaitu kesejahteraan rakyat dan kebajikan Awas yang memberikan perhatian pada kesejahteraan dan taraf hidup rakyat dengan membina hospital yang dinamakan Bima Ristan yang menyediakan rawatan percuma jadi diserta kebajikan seperti bantuan pada parti resmin, rendah rumah kumpang serta kemudahan awam seperti jalan dan terusan turut diperkansakan Hal ini bagi memastikan rakyat menikmati taraf hidup yang lebih baik dan kesejahteraan sosial yang lebih stabil dalam perbelahan kreasi Abasyah adalah bukti bahawa sebuah tabadun boleh berkembang dan mencapai kecemerlangan jika mempunyai sistem pentadbiran yang stabil, ekonomi yang mampu serta budaya ilmu yang berkembang besar. Periksa mereka masih dapat dirasai hingga hari ini dengan sumbangan dalam bidang sains, matematik, perubatan dan pasapah yang terus menjadi rujukan dunia. Kesimpulannya Perjalanan Abbasiyah Bukan sekadar sejarah Tapi juga satu inspirasi kepada kita Untuk terus membangun Dan memperkasakan ilmu serta kewajipan kawan kita sendiri Baiklah saya akan sambung lagi Dengan tokoh serta sumbangan Jadi untuk tokoh pertama Kita ada Khalifah Abu Al-Abbas Abdullah bin Muhammad Ali As-Saffah Di mana kita tahu Beliau merupakan Khalifah pertama Atau dan pengasas pada kerajaan Abbasiyah. Jadi nak untuk bayat beliau nama beliau ialah Abdullah bin Muhammad Ali dari Rahis 108 hijrah di Al humaymah dan jawatan beliau sebagai khalifah pertama. Untuk beliau ni beliau telah memerintah selama 4 tahun 9 bulan yang bermula 130 hijrah sehingga 136 hijrah. Beliau ni terkenal dengan sifat yang keras hati dan kejam terhadap musuh dari ada uh, As-Saffah itu sendiri bawa maksud Keras hati yang telah diberikan gelaran ini oleh orang barat Sebab apa beliau telah diberi gelaran As-Saffah ni Sebab kita tahu beliau ni telah membunuh semua keluarga Bani Umayyah Yang tersisa sebelum beliau mendirikan kerajaan Abbasiyah Jadi ia beralih pula pada sumbangan Abu Al-Abbas Ini pertama beliau telah membina rumah-rumah api Untuk kegunaan musafir rumah-rumah api ini membawa masuk pada lampu jalan Bagaimana kita tahu lampu lampu jalan ini digunakan untuk kegunaan pada malam hari Untuk berjalan ataupun melakukan sebarang kegiatan Jadi untuk uh, sumbangan yang kedua Tentulah beliau yang mengasaskan kerajaan Abbasiyah setelah kejatuhan kerajaan Umayyah jadi beliau ialah untuk mengukuhkan lagi kestabilan kerajaan Abbasiyah Beliau telah menghapuskan golongan Bani Umayyah bagi mengukuhkan kestabilan politik kerajaan Abbasiyah. Sebagaimana saya katakan telah tadi, beliau telah membunuh semua keluarga Bani Umayyah. Jadi semua yang terakhir adalah mengukuhkan lagi angkatan tentera bagi mengadakan serangan Rom ataupun Byzantine dan Parsi. Sebab pada ketika itu Byzantine dan Parsi ini merupakan dua kuasa besar pada ketika itu yang sering melakukan uh, yang sering menawan kota-kota di sekitarnya Jadi kita beralih pula kepada tokoh yang kedua Iaitu Khalifah kedua Abu Ja'far Al-Mansur Kita pergi pada berita beliau Nama beliau Abu Ja'far Abdullah bin Muhammad Al-Mansur Dia beliau sebagai Khalifah kedua Dan beliau lahir pada 101 Hijrah Di Al-Humaymah juga tempoh untuk tempoh pemerintahan bajau ni lebih lama berbanding pempemang utama iaitu Abu al-Abbas iaitu selama 4 tahun manakala uh, khalifah Abu Ja'far ni memerintah selama 22 tahun bermula sejak kena hijrah 6158. Jika Abu al-Abbas ni terkenal dengan sifatnya yang kejam terhadap musuh namun khalifah Abu Ja'far ni terkenal dengan sifat yang gagah berani serta pemimpin yang berbijaksana. Jadi kita beralih pada sumbangan beliau pula. Jadi kita beralih pada sumbangan beliau pula. Ini untuk sumbangan beliau ni Beliau telah mendirikan kota Baghdad di Iraq di mana kota Baghdad ni merupakan satu kedudukan yang strategik yang terletak di antara sungai Tigris dan Euphrates. Uh, di mana bila kota Baghdad ini di tengah-tengah kedua-dua sungai itu ia telah mendirikan kota Baghdad ini sebagai satu kota perdagangan yang maju untuk pengangkutan dan pelabuhan sebab pada zaman dahulu kegiatan ekonomi yang berlaku untuk perdagangan ialah melalui jalan darat ataupun lautan jika sebuah negara itu dekat dengan aa, sungai ataupun lautan jadi dia ada satu advantage orang kata untuk melakukan kegiatan ekonomi secara besar-besaran jadi beliau juga telah terkenal dengan bapa pembangunan kerajaan Abasiyah sebab apa sewaktu pemerintahan beliau ni pembangunan negara telah berlaku secara pesat berbanding Abu Al-Jafar Abu Al-Abbas iaitu terbentak pertama jadi beliau juga telah berjaya mengusir segala anas-anas luar yang mengganggu uh, kestabilan kerajaan Abasiyah pada ketika itu jadi beliau juga telah dia menggalakkan Penggerakan mengkaji ilmu pengetahuan Bagaimana tahu Fatah Baghdad merupakan intelektual pada ketika itu Jadi uh, Atas semangat beliau Telah menegur Fatah Baghdad dia juga menggalakkan Kajian-kajian untuk ilmu pengetahuan Semangat ketiga pula Langkah untuk menstabilkan negara Beliau telah menghapuskan Kuat syariah ataupun alawiyin yang dipimpin oleh bapa saudara sendiri iaitu Abdullah bin Ali dan menghapuskan pengaruhnya Beliau juga telah memerangi Abdul Rahman Al-Dakhil di Sepanyol aa, Abdul Rahman Al-Dakhil ini merupakan aa, keturunan Bani Umayyah yang tersisa pada ketika itu Jadinya Abdul Rahman Al-Dakhil ini telah melarikan diri dan meletak di Sepanyol dan menjadi khalifah di jadi Abu Jafar ni telah mengarangi beliau supaya Abdul Rahman Dakhil ni tidak menuntut kembali kuasa atas nama kerajaan Umayyah. Untuk sumbangan terakhir pula, kita pergi pada bidang pertanian yang dimajukan untuk memperkukuh ekonomi. Jadi aa, jika kota tersebut kegiatan ekonomi yang dilakukan oleh kerajaan pada ketika itu perdagangan, pertanian, aa, itu je. Jadi jika kota itu Khalifah Abu Ja'far ni dia menggalakkan pertanian untuk menaikkan lagi taraf ekonomi rakyatnya pada ketika itu. Baik, seterusnya saya akan menyambung pengetahuan bagi sekolah yang kami iaitu bagi subtopik uh, tokoh dan sumbangan. Seterusnya kita lihat kepada tokoh uh, Harun al-Rashid bin Muhammad al-Mahdi. Beliau dilahirkan di Iraq, iaitu sekarang ini dikenali sebagai uh, sebahagian di wilayah daripada Iran iaitu pada tahun 763 Masihi. Dan untuk jawatan beliau pada ketika itu, beliau merupakan seorang khalifah yang kelima. Dan uh, bagi perwatakan beliau, beliau merupakan seorang pemimpin yang kuat dan tidak salah. Dan yang kedua, beliau merupakan uh, seorang pemimpin yang cukup uh, dermawan dan uh, mengambil berat dalam uh, rakyat mereka iaitu uh, sehingga Kisah beliau diceritakan dalam uh, Seribu Satu Malam. Baik, sebenarnya Harun Ar-Rashid ini seorang pemimpin yang banyak memberikan semangat besar uh, bagi peradaban Islam, terutamanya dalam bidang pemerintahan, ilmu pengetahuan, ekonomi dan budaya. Di sini saya akan uh, berkongsi beberapa semangat utama beliau sepanjang beliau memimpin uh, Kerajaan al Yang pertama, beliau telah membangunkan Baghdad sebagai pusat peradaban Islam. Untuk pengetahuan semua, Baghdad berkembang menjadi pusat ilmu pengetahuan, perdagangan dan kebudayaan terbesar dalam dunia Islam. Kota ini telah menjadi tempat berkumpulnya para ilmuwan, cendekiawan dan pedagang-pedagang dari pelbagai penjuru dunia. Terusnya kita akan lihat kepada yang kedua iaitu beliau sangat mendorong kemajuan ilmu pengetahuan dan pendidikan untuk pengetahuan semua, Harun Ar-Rashid uh, seorang yang mendukung para ilmuwan dan menggirikan Baitul Hikmah atau uh, dikenali sebagai House of Wisdom yang kemudiannya berkembang menjadi pusat pen penkerjemahan dan penkajian ilmu pengetahuan. Tambahan lagi, Baitul Hikmah juga uh, merupakan sebuah pusat untuk uh, rujukan buku-buku yang berilmu yang datang daripada per Yunani, Persia dan India yang diterjemahkan ke dalam bahasa Arab dan pada pemerintahan uh, beliau pelbagai disiplin ilmu seperti matematik, astronomi bidang-bidang uh, perubatan dan fils, uh, filosofi yang bertempat besar pada zaman beliau seterusnya terlihat kepada kesejahteraan, kesejahteraan sosial dan uh, sifat dermawan Harun Ar-Rashid ini seorang pemimpin yang dikenali sebagai pemimpin yang cukup dermawan dan sering membantu rakyat-rakyatnya. -rakyat, rakyat Ia membangun banyak uh, hospital kesihatan, sekolah, masjid dan infrastruktur untuk uh, kepentingan rakyat semata-mata. Bisa uh, beliau sebagai pemimpin yang suka menyamar pada waktu malam untuk membantu untuk membantu rakyat uh, beliau uh, telah diceritakan dalam uh, karya 1001 Malam. Untuk semangat beliau yang terakhir, beliau telah berjaya menubuhkan uh, Majlis Muzakarah. Majlis Muzakarah ini merupakan salah satu semangat besar yang telah diludihkan uh, oleh Harim Ar-Rashid dalam dunia keilmuan. Iaitu tidak lain tidak bukan untuk mendukung dan mengembangkan Majlis Muzakarah ataupun dikenali sebagai majlis uh, yang membincangkan tentang ilmu-ilmu yang berkaitan ilmiah. Uh, majlis ini menjadi wadah uh, bagi para, para ulama' ilmuwan dan cendekiawan untuk bertukar ilmu dan uh, memperkaya pemahaman dalam berbagai bidang. Seterusnya kita lihat kepada tokoh dan sumbangan khalifah yang keempat terkenal dalam kerajaan Abbasiyah iaitu Abu Ja'far ja Abdullah Al-Ma'mun bin Harun Al-Rashid. Beliau ini telah dilahirkan di Kota Baghdad uh, pada era kemajuan kerajaan Abbasiyah dan pada ketika itu beliau memegang jawatan sebagai khalifah yang tertujuh dan seterusnya kita akan melihat kepada sumbangan yang telah diusahakan oleh beliau yang pertama beliau telah memperkuatkan Baitul Hikmah yang telah diwujudkan oleh khalifah sebelum beliau iaitu uh, dikenali sebagai House of Wisdom Al-Ma'mun menjadikan Baitul Hikmah sebagai pusat keilmuan terbesar di dunia Islam dan daripada itu beliau juga telah menjadikan kota Baghdad sebagai pusat penterjemahan teks-teks ilmiah yang berasal dari Yunani, India dan Romawi ke dalam bahasa Arab. Para ilmuwan juga seperti Al-Khwarizmi, Yunani bin Ishaq dan Al-Farghani telah menyumbangkan pelbagai kajian yang berkaitan dengan astronomi, matematik, ilmu perubatan dan filosofi. Seterusnya kita melihat kepada uh, sumbangan beliau yang kedua iaitu mendirikan observatorium pertama dalam sejarah Islam di kota Baghdad dan Damaskus. Dalam konteks ini, beliau mendorong kajian astronomi untuk memperbaiki kalender Islam dan ilmu-ilmu berkaitan dengan navigasi. Dan seterusnya, Al-Farwani telah mengembangkan model penghitungan astronomi yang menjadi rujukan di dunia barat dan Islam sehingga kini. Tenterusnya yang ketiga dan yang terakhir, beliau telah mengembangkan dalam uh, menterjemahkan men dan uh, menyebarkan ilmu uh, bahasa Yunani. Dalam konteks uh, ini, beliau telah menterjemahkan karya ilmuwan Yunani seperti Aristotle, Plato, Galen, Euclid dan Ptolemy ke dalam bahasa Arab dan situasi ini telah mendorong perkembangan pemikiran rasional dalam uh, bidang Islam. Seterusnya, kita akan melihat kepada zaman kejatuhan dan keunduran Kerajaan Abbasiyah yang dahulu dia terlihat sebagai satu kuartian gah di mata dunia. Kerajaan Abbasiyah telah mengalami kejatuhan yang bertahap akibat daripada pelbagai faktor yang cukup ekstrem. Meskipun mencapai puncak kejayaan pada masa Uh, Khalifah Harun al-Rashid dan uh, Abu Da'far al-Ma'mun Kerajaan Abbasiyah ini mula, mulai melemah sejak abad ke-10 Dan akhirnya jatuh terus pada tahun 1258 Masjid Ketika Mongol menyerang Baghdad Yang pertama mari kita lihat uh, faktor yang pertama iaitu Lemahnya pemerintahan dan kerebutan kekuasaan Setelah wafatnya Khalifah Al-Mutawakil pada tahun 861 Masihi, Kerajaan Abbasiyah sering mengalami perebutan takhta di antara anggota iaitu uh, melibatkan keluarga Kerajaan Abbasiyah tersendiri. Seterusnya, Khalifah-Khalifah selanjutnya lemah dan kurang ilmu yang hanya menjadi boneka para panglima, askar dan pemerintah. Dan uh, ketidakadaan Uh, ilmu kepimpinan yang kuat seperti Harun ar rashid atau Al-Ma'mun telah uh, memberikan kesan buruk kepada uh, kerajaan Abbasiyah pada tempoh itu. Tempoh kita lihat kepada uh, faktor yang kedua iaitu pemberontakan dan kemunculan dinasti-dinasti kecil. Banyak wilayahmu uh, telah mula mengisahkan diri daripada kota Baghdad dan membentuk dinasti yang uh, tersendiri seperti yang pertama dinasti uh, Fatimiyah iaitu pada tahun 900 Mila uh, Masihi di Afrika Utara dan Mesir yang kedua dinasti Umayyah di Cordoba iaitu pada tahun 756 Masihi hingga 1031 Masihi di Andalusia seterusnya ketiga wujud juga, juga dinasti Buwaidiyah iaitu pada tahun 945 Masihi di Persia yang bahkan telah menguasai kota Baghdad dan mengendalikan Khalifah. Dan akhir sekali wujudnya dinasti Turki Seljuk iaitu pada tahun 1555 Masihi yang telah mengambil alih Kota Baghdad dan menguasai askar kerajaan Abbasiyah. Seterusnya yang ketiga, faktor yang menyumbang kepada kemerosotan kerajaan Abbasiyah iaitu kemunduran ekonomi dan infrastruktur. Sebenarnya, semua ini berlaku akibat daripada perang saudara dan pemboratan yang telah menyebabkan musnahnya kota dan perdagangan kerajaan Abbasiyah. Terusnya pajakan yang tinggi dan uh, wujudnya uh, ketidakadilan dalam uh, bidang ekonomi telah melemahkan kerajaan Abbasiyah dan kemundur kemunduran jalur sutra akibat perang di Asia Tengah telah mengurangi uh, kemasukan uh, kerajaan Abbasiyah. Seterusnya yang keempat dan yang terakhir, ini merupakan antara faktor yang paling jelas menunjukkan kemunduran kerajaan Abbasiah, iaitu serangan dari dinasti luar iaitu Mongol. Untuk pengetahuan semua, Mongol telah berjaya menghancurkan Baghdad pada tahun 1258 Masihi. Di mana pasukan Mongol telah ditimpin oleh Pulau Khan yang telah menyerang kota Baghdad. Khalifah terakhir pada zaman kerajaan Abbasiyah di Kota Baghdad iaitu uh, al mustasim uh, beliau telah ditangkap dan dibunuh oleh uh, puak-puak Mongol dan akhir sekali Kota Baghdad telah dihancurkan dan Baitul Mikmah iaitu uh, pusat ilmu telah dibakar dan ratusan ribu orang telah dibunuh dengan kejam. Baiklah kita kembali lagi dengan kesimpulan untuk kerajaan Abbasiyah. Kerajaan Abbasin merupakan satu salah satu dinasti Islam yang paling berpengaruh dalam sejarah. Kerajaan Abbasin terkenal dengan kegemilangannya dalam bidang ilmu, pengetahuan, ekonomi dan kebudayaan. Pemerintahannya bermula pada tahun 1000 Masihi yang membawa era keemasan Islam di mana pelbagai bidang sains, perubatan, matematik dan falsafah seni berkembang pesat. Uh, lahir juga tokoh-tokoh ilmuwan daripada Kerajaan ni lah Pusat pemerintahnya terletak di Baghdad yang menjadi pusat di seluruh dunia terutamanya dengan penyelenggaraan Baitul Hikmah yang menggalakkan penyelenggaraan serta perkembangan ilmu Jadi Baitul Hikmah ini ditubuhkan untuk melakukan kegiatan uh, ilmu seperti terjemah kitab-kitab asing serta men memberi ilmu kepada orang ramai Namun, kelemahan dalam sistem pentadbiran Perpecahan politik serta ancaman luar Seperti serangan Mongol pada tahun 1298 Yang dipimpin oleh Pura Wuhan. Akhirnya telah menyebabkan kejaduhan kerajaan Abbasiyah Meskipun begitu, sumbangan kerajaan Islam ini aa, Telah membangunkan keperadaban ke, ke, ke Islam Dan menyebabkan ilmu pengetahuan sekal Yang memberi impak besar pada dunia hingga kini Jadi saya rasa itu sahaja daripada kumpulan kami Jika ada rezeki kita berjumpa lagi pada lain ketika Dan terima kasih